Dua, satu, di ke sini. So, kita ada satu, dua, tiga. So, bagaimana kalau untuk bilangan tepi bagi gelong? Macam mana kalau gelong bilangan tepi? Gelong, untuk gelong ingat eh, kita kena kira dua te, tepi. Kalau dah gelong dua, tiga, empat, lima lima. so dekat bucu D, bilangan tepi ialah li lima. So try you all tambah. Lima tambah tiga enam sembilan. Kita akan dapat empat belas. Anak mudah lagi. Dua darab bilangan te tepi. Ah jelas? Faham? so yang ni kena ingat gelong lah untuk bilangan tepi. Kalau eh ni kalau kita nak kira darjah eh darjah sahaja. Ha, tapi kenapa dekat tepi ni kita kira tadi tujuh je cikgu. Kenapa tak kira untuk gelung ni dua? Ha, ni hanya valid untuk nak tahu dar darjah sahaja. Kalau tak kita kira macam biasalah. Ha, sebab macam mana kalau contoh cikgu buat A B, C, D. Ah ha, contoh dekat A tepi kita ada A, B. Ha, lagi kita ada A, C. Ha, contoh. ni D. So kita ada A, D. Ha, ni A, D, A, C, A, B. Ha, contoh. Ah ha, so and kita ada B, B, B. Lagi kita ada B, B, C. And kita ada B, B, D. Uh, so, apa lagi cikgu tak sebut? C, D. Uh, kita ada C. Satu lagi C, D. Uh, so, kita ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tu, tujuh tepi. Okey, mari kita tengok nombor empat. Raja empat menunjukkan suatu graf. Ha, so, kita ada A, B, C, D, E. So, antara berikut yang manakah bukan subgraf bagi graf itu. Ha, dia nak subgraf. So, dekat sini, ha, apa itu yang dikatakan subgraf? Ha, subgraf ni adalah sebahagian graf daripada graf di atas. Aa, maksudnya, andai kata kita ada subgraf satu, aa, campur dengan subgraf yang kedua. Aa, kita boleh terhasil gambar rajah empat. Aa, so, yang mana satu aa, bukan subgraf bagi graf empat. subgraf ni yang boleh sebahagian yang ada maksudnya bucu sama dengan bucu dia ha, bucu ke bucu sama tepi sama ah ha, yes iaitu di kenapa jawapan di bukan subgraph awak tengok a ke b betul ah ha, tengok a ke b sama straight a ke b sama A ke E pun masih sama. Ha, e ke D pun dia ada. Ha, D ke B pun dia ada. B ke C pun masih sama. C ke D sama. Cumanya apa yang dekat D ni tambah? Dia tambah C, E. Ha, sedangkan dekat Raja 4, ada ke C, E? Tak, A, tak ada. Kalau awak perhatikan A ah ha, semua sama. A, E, A, D, A, D, D, C, C, B. ah ha, sama. Kalau kita ambil, kita padankan dengan raja empat, dia sa, sama. Sama juga dengan B. Sama juga dengan C. Ha, maka D ni ialah bukan subgraph bagi graf di atas. Ha, maksudnya A ni sebahagian daripada raja empat. Ha, maksudnya bucu ke bucu sama melengkung. ah, uh, so E ke E. E ke D sama. Okay. So nombor lima. Cari laluan yang paling optimum untuk laluan dari A ke D. Apa maksud optimum? Ha, dari laluan A ke D. Kalau dekat sini kita ada berapa laluan A ke D? Ah ha, kita boleh A terus ke D. Ah ha, boleh jadi A, C, D ataupun A, B, C, D. Ha, so, awak kena faham dulu apa itu optimum. Ha. Optimum ni yang paling jarak terdekat terdekat. So tu ialah optima Yang paling jarak paling um, Terdekat lah Pilihan yang tepat Contoh cikgu kenapa tak ambil A ke D Satu je Tapi aku tengok A ke D 12 kilometer Kita tengok A ke C 3 kilometer Lepas tu C ke D 6 km. So kalau campur laluan ni dia hanyalah A, C, D adalah berapa? 9 km. Kalau A terus ke D dia 12 km. Contoh kalau A, B. Kita guna A, B, C. 5 tujuh, tujuh campur enam, tiga belas kilometer. So yang mana paling optimum iaitu A, C, D iaitu C. Ha, nombor lima ialah C lah. Ha, yes, C. Okey ha, kita dah habis untuk bahagian objektif. Ha, sekarang mari kita buat untuk kertas dua bahagian A. Raja 1 menunjukkan sebuah graf. Nyatakan bilangan bucu, tepi dan darjah bagi graf tersebut. So bucu ni apa? So berapa bilangan bucu? N, V. Sama dengan berapa? N, V, bucu. Bucu ni merujuk kepada apa kalau graf? T, titik. So, ada berapa titik? Ada satu, dua, tiga, um, empat, lima. So, kita ada lima. Masuk tepi H. Ha cuba cikgu bagi masa you all try dapatkan bilangan tepi dengan darjah So, berapa NE? Bilangan tepi. Ada berapa? Ha, tengok tepi. Ha, mari. Ha, la. Lapan. Kita ada lapan. Satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan ah so bila dah tap, dapat bilangan tepi ha, darjah ingatlah darjah 2 kali te, tepi ah ha, so 2 darab 8 iaitu 6 16 ha, terus dapat guna formula je So untuk bilangan darjah adalah 16. Boleh? Okey, mari kita tengok kepada seterusnya. Rajah 2 menunjukkan sebuah rangkaian graf. Ha, lukiskan dua pokok pada ruang jawapan. And then lukiskan dua subgraf. Sebelum tu, ha, You all semua mesti dah tahu apa itu pokok, apa itu subgraph. Betul tak? Aa, apa yang dikatakan dengan pokok? Macam mana pokok ni cikgu? Aa, pokok ni kita ada ciri-ciri untuk melukis pokok. Aa, bukan aa, pokok yang ada daun-daun tu. Aa, bukan. Pokok ni lain. Iaitu ciri yang pertama yang ada pada pokok ialah mesti melibatkan graf mudah. Uh, awak dah tahu sub graf ni yang ada uh, sebahagian daripada graf asal. Uh, so ciri-ciri pokok ni ialah apa? iaitu graf mudah. Maksudnya graf mudah ni macam mana? Tak ada gelung. Ah, uh, and then tak ada apa lagi kalau graf mudah. Ha, tak ada berbilang te tepi. Ha. Satu so, ciri yang pertama. Ciri yang kedua adalah apa? Semua bucu mesti berkait. Maksudnya adalah apa? Uh, bucu terwujud bucu ke bucu tu mesti ada satu lalu laluan uh, wujud satu laluan antara sebarang dua bucu uh, p ke u u ke s s r uh, mesti kena ada satu bucu uh, eh sorry satu bucu pula dah satu lalu laluan ah uh, yang ketiga Ciri yang ketiga adalah Bilangan Tepi sama dengan Bilangan Bucu tolak sa Satu ha, Hubungan ni boleh digunakan untuk mengenal pasti pokok ha, Yang ni Aa, boleh awak gunakan persamaan ni jika kita nak kenal pasti sama ada Graf tu adalah graf pokok atau bukan And then Okay mari kita tengok aa, macam mana kita nak lukis Contoh aa, A lukiskan dua pokok pada ruang jawapan aa, Awak tengok cikgu lukis je lah dulu eh aa, Dan fahami betul-betul kalau awak tengok, ciri yang pertama, graf mudah. Maksudnya, tak perlu ada, tak ada gegelung, tak ada berbilang tepi. Boleh jadi, awak tengok, kita buat, cikgu guna warna merah eh. P, cikgu lukis tekut atas gambar raja. P ke Q. Cikgu ambil Q ke R. Maksudnya, setiap bucu mesti ada. Jangan tinggal satu tu pun. So cikgu ambil P ke U. And then ah uh, cikgu ambil P ke T and satu lagi ialah R S. Uh, so kalau cikgu lukis dekat sini uh, titik U, ah uh, P. Contohlah walaupun tak sama sedikit Q T and straight R S ha, nampak tak ciri-ciri graf mudah tak ada gegelung so tengok semua bucu mesti berkait ah ha, nampak tak U ha, semua bucu ada and then bilangan tepi sama dengan bilangan bucu tolak 1 kalau awak tengok bucu satu awak tengok bucu kita ada berapa 1 2 3 4 5 6 so bucu kita ada 6 tolak satu bilangan tepi mesti ada li, lima. Ha, cuba awak perhatikan tepi yang cikgu buat. Satu, dua, tiga, empat, li, lima. Ha, so ni ialah dah jadi graf po, pokok jelas. Dan satu lagi ha, contoh mana-mana ha, yang awak rasa bolehlah. Ha, boleh jadi. Cikgu padam dekat sini, kita ambil yang mana? Contoh lagi, cikgu ambil P ke Q. Q ke T, T ke U. Lepas tu T ke Q boleh jadi ke S. Kalau tak nak Q ke S, awak boleh ambil T S. Lepas tu S R. Macam ni pun boleh tengok. Satu, dua, tiga, empat, li. Janji kita dapat ada enam bucu lima ba sorry lima te tepi. Uh, faham tak? Uh, boleh jadi juga, uh, boleh jadi juga adalah macam mana? Uh, P, P ke U, uh, U ke S, S ke T, uh, so T ke Q. And then, uh, R tak sambung lagi. Mesti kena sambung juga. Uh, so, macam tu. So, kalau nak tengok, kita ada apa bucu? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So, kena ada berapa baris? Satu, uh, berapa tepi? Dua, tiga, empat, lima. Faham ke uh, penerangan cikgu? Faham tak pokok ni macam mana? Nampak tak gambaran? Boleh eh? Ha. So, sekejap cikgu. Satu lagi adalah ha, kita ambil PQ, Q ke T, T U, and then Q ke S, Q ke R. So, ni Q. Q ke R, Q ke S, Q ke T, Q ke P, T ke U. Ah, ha, macam tu. So, uh, tadi kita lukis form. Po, pokok sekarang, dia nak apa? Subgraph pada ruang jawapan. Maksud subgraph ni adalah apa? sah graf adalah mesti sebahagian daripada graf ha, contohnya sebahagian daripada rajah 2 boleh jadi ha, tengok cikgu buat untuk nombor 3 boleh jadi kita hanya ambil sahaja ha, p q q ke r ah ha, ha, s ke u UT. Haa. Boleh jadi men yang tu. Haa. So P ke Q. Q ke S. Lepas tu melengkung ha, titik U garis. Ha. Boleh jadi tu. Boleh jadi juga adalah sebahagian. Haa. Dia tak semua ha, macam pokok tadi setiap bucu mesti berkait. Ha, mesti kena disambungkan sekurang-kurangnya satu laluan sahaja. Kalau subgraph, sebahagian. Boleh jadi kita ambil PQ, QT, TU, PQ. Ha, boleh jadi kalau yang ni satu. Boleh jadi juga kita ambil QS, SR, ha, yang ni. Dua, boleh jadi juga adalah... Ni, ts ah uh, dia sebahagi sebahagian ah uh, so cikgu harap awak jelaslah berkenaan apa itu pokok uh, apa perbezaan antara pokok dan apa perbezaan antara sub subgraph boleh so mari kita tengok nombor 3 nombor 3 adalah Ha. Raja 3.1 menunjukkan bucu iaitu V dan pasangan bucu I. Ha, pasangan bucu ni apa? Te Tepi lah. Okay. So dekat sini kita ada bucunya adalah um, M4. Um, so lukis satu graf mudah. Ha, dia hanya nak graf mudah berdasarkan maklumat di atas. So e a ke b ha, contoh andai kata kita buat a dekat sini a ha, satu tepi ke b so a c ha, tarik ha, contoh c lepas tu b c ha, garis b ke c so b d ha, macam mana ha, contoh b tarik ke tepi ha, so letak d ah ha. Dah jadi graf mudah Faham? Ha, macam mana lagi laluan awak nak buat? Ha, tu je lah ha, Boleh jadi ha, Atas kreativiti masing-masing lah ha, Yang penting ha, Kena ikut A B A C B C ha, Sambung Mesti sambung B dengan C Lepas tu B sambung dengan D. Ha, contoh nak letak D dekat. Ha, contoh D dekat sini boleh ke cikgu? Ha, boleh tak ada masalah. Yang pasti D tepi sambung D dengan B. Ha, boleh. Ha, ni graf mudah untuk jawapan 3A. Okey 3B adalah Ha, uh, rajah 3.2 menunjukkan satu graf. Uh, tengok, kita ada lukis dua subgraf bagi graf rajah 3.2. Ha, uh, dia nak subgraf, bukan pokok. Subgraf ni sebahagian. Boleh jadi kita ambil A ke B, B ke C, uh, C ke A. Macam tu. So, lukislah. Satu, A ke B, B ke C, and then melengkung macam tu. Ah boleh satu, and then ah boleh juga kalau kita ambil E ke B, B ke C. Ah tu je, A. B, B ke C, uh, Mesti sama. And then boleh juga kita ambil E ke C, uh, C ke E. Ah uh, ingat subgraf sebahagian. Jelas. Okay, mari kita tengok last lah kertas dua bahagian B. So kalau kita tengok Rajah satu menunjukkan graf terarah dan pemberat bagi bayaran petrol dan masa laluan perjalanan pilihan Irfan. Semua bandar dilabel dengan E, F, G dan H. Diberi bandar G ialah destinasi yang dituju E dari bandar E. Maksudnya dia bermula E, dia pergi ke G, destinasi. Okey, so nyatakan laluan yang paling ekonomi. Yang mana paling ekonomi? economical route. Ha, so, ingat ini tempat bermu, bermula, starting point. So, G ni laluan. Uh, destinasi dia lah last, akhir. Ha, cuba bagi tahu dekat man, yang mana laluan yang paling ekonomi. so, kita, kalau kita tengok, kalau I terus ke G, uh, dia ambil masa 3 jam. So, uh, masa dia 3 jam. Bayaran untuk petrol 350 ringgit. Uh, kalau kita tengok, dia nak paling ekonomi. So, mestilah melibatkan apa? R, RM. Betul tak? So, kalau kita tengok, kalau E terus ke G, dia adalah M350. So, kalau kita tengok, E ke F, 180. F ke G, 110. So, E ke F. F ke G. So, total dia adalah berapa tu? 200. RM290 So yang mana paling ekonomi Maksudnya uh, yang paling uh, jimat uh, Nombor 1 ke nombor 2 uh, Kalau ikutkan 2.1 jam 1.3 jam So dia memakan masa 3.4 jam uh, So jawapannya adalah Ha, jadi kita tak akan tengok kepada jam kita tengok paling ekonomi ha, So lambat sikit je tapi ha, paling jimat So iaitu laluan E, F, G ha, So ni ialah laluan E ke F, F ke G ha, Dia hanya mengambil berjumlah petrol RM290 sahaja berbanding kalau dia pergi terus E ke G RM350. So kalau kita tengok B, laluan yang mengambil masa perjalanan yang paling singkat ah ha, yang ni yang tengok atas masa lah. Ha, tadi E ke G berapa? 3 jam. Ah ha, kalau E ke F, F ke G Tiga jam perpuluhan empat jam. Ha, so laluannya jawapannya i e, terus ke kej. Ha, so kita tengok uh, b. Okey, jika Irfan perlu ke destinasi dengan kos yang optimum, maksud kos yang paling stable, yang paling the best lah, ha, kos yang kita boleh jimat. Apakah laluan yang anda cadangkan ke Irfan? Justifikasikan jawapan anda. so ini adalah aa, perlu ke destinasi dengan kos yang opti optimum iaitu aa, kita ada juga satu lagi lalu laluan kalau kita tengok aa, satu lagi tadi kita tengok e terus ke g and then e ke f f ke g kita tak tengok e ke h h ke C iaitu E ke H seratus tiga puluh lima ringgit. So H ke G ialah seratus tujuh puluh lima ringgit. So jawapannya adalah E I ke H, H ke G. Ah, ha, kenapa? Sebab kita boleh cimat RM40. Ha, kita jimat sedikit Ah, ha, berbanding dengan I ke G. Kalau I ke G, 350. Kalau I H, H G, ha, 135 tambah dengan 175. So you all akan dapat ha, uh, 310. Ha, uh, so jimat RM40 lah. dan uh, beza hanya 12 Uh, minit sahaja berbanding dengan laluan E ke, ke G. Jadi kita akan buat pilihan yang cost optimum E ke H, H ke G. So boleh. Okay. So aa, mari kita tengok kepada nombor dua. So Raja dua menunjukkan enam lokasi yang terdapat di Taman Suria. Setiap pemberak mewakili jah jarak maksudnya tengok stesen minyak ke rumah Rashid jaraknya 150 m sorry 180 meter so A eh, diberi bahawa jarak di antara klinik dengan padang klinik dengan padang tiga kali tiga kali jarak di antara sekolah dengan padang mana sekolah dengan padang Aneh. Ha, so dan 90 meter lebih dekat berbanding jarak di antara sekolah dengan rumah. Mana sekolah dengan rumah? Dengan rumah Jung Hao. Ha, so, ha, cari jarak dalam meter di antara klinik dengan padang. Ha, so, macam mana ni? Ha, dia cakap jarak di antara klinik dengan padang tiga kali jarak di antara sekolah dengan Padang. maksud so, andai kata padang ni ialah cikgu buat y. so 3 darab y. Ha, dan 90 lebih dekat berbanding jarak di antara sekolah dengan rumah chung hall. Ha, so maka ha, so nak dapatkan klinik dengan padang ha, you all tambah tolak sahaja 200 30 ha, uh, tolak dengan berapa? Tolak dengan 90. So, 2, 7, 0 tolak 90. So, kita akan dapat planet dengan padang ialah 180 meter. Okey. Uh, so, bila dapat 180 meter cari padang dan sekolah. Tadi cikgu cakap klinik ke padang tiga kali uh, dekat uh, padang dengan sekol, sekolah. Uh, so, maka untuk yang ni uh, bahagia sahaja. Baiklah. 3 darab dengan Y sama dengan 180. Contoh padang ke sekolah cikgu buat Y. So maka Y sama dengan 180 bahagi 3. So 180 bahagi 3. Kita akan dapat 60 meter. So padang jarak padang ke sekolah 60 meter. Okay, So Junhao ingin pergi ke rumah Rashid untuk menyiapkan tugasan lukis satu graf terarah untuk mewakili jarak terpendek dari rumah Junhao ke rumah Rashid. So dekat kat sini kita nak tengok jarak terpendek lah contoh uh, Junhao ni nak pergi ke rumah Rashid ni, uh, so kita nak tengok ke klinik, ke kita nak ke sekolah uh, ada dua pilihan, dua laluan. So tengok Kalau rumah jumlah ke klinik Seratus sepuluh Kalau rumah jumlah ke sekolah Dua ratus tujuh puluh Baik kita ambil Ke sekolah Seratus sepuluh sahaja ha, Compare macam lah. And then ha, Terus kita ada jumpa Dua cabang lagi ha, So Nak pergi ke stesen minyak Seratus tujuh puluh Tadi kalau Klinik ke padang Seratus Lapan Puluh Tapi tengok kalau kita pergi ambil ke stesen minyak, so laluan ke stesen minyak ke rumah Rashid 180, sedangkan kalau kita ambil ke Padang kita boleh terus ke rumah Rashid, iaitu jaraknya 140 berbeza. Maka laluannya adalah yang mana yang ini. So kita akan pergi start daripada rumah Johor pergi ke lene, ke Lenek lalu ke Padang and then terus ke rumah Rashid. Itu ha, tu adalah bentuk graf dia lah. Okay. So, hitung jarak terpendek bagi perjalanannya. Ha, so, jarak terpendek berapa? Ha, yang ni lah. Tambah pemberat dia. Sama dengan 110. Dengan 180, tambah dengan seratus lapan puluh, tambah seratus empat puluh. Iaitu kita akan dapat tiga empat kosong meter. So, itu adalah jawapan. So, cikgu stop dekat sinilah dahulu. Ha, sekarang dah sembilan lima puluh. Jadi, mm, maka dengan itu... Boleh faham ke? So, tukis satu graf terarah. So, awak kena buatlah anak panah ni. Ikut macam ni. So, cikgu akan stop kelas kita dekat sini. Masa pun dah 9.50. Jadi, kita akan sambung. Pada minggu hadapan, kita akan masuk kepada tajuk baru iaitu bab 6. Maka kita jumpa pada minggu hadapan Assalamualaikum, terima kasih Selamat malam Sama-sama